السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمن تم بالخير اللهم أفتح علينا فتوح العارفين wa saqna tawfiq as-salihin Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna ila shiddah sahlan Insyaallah kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang membincangkan tentang hadis-hadis yang berkait dengan hukum-hakam yang dikarang oleh al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala ونفعنا الله بعلومه في الدارين amin. <آمين> kita hadis yang ke 516 lah. daripada kitab bulughul maram kata al hafiz ibnu hajar al asqadani wa ani ibn abbas radhiyallahu anhuma anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam salla yawm al eid rak'atayn لم يصلي قبله لم يصلي قبلها ولا بعدها اخرجه سبع مكسوني دقيقه ام روضه بن عباس رضي الله تعالى عنهما بحوثوني نبي صلى الله وعلي هي وسلم ملاكو كن صلاه هري راي هني دوراكا تامر ملاكو كن صلاه لين بيت سبلوني ما هوبون سسوني هدد اني dikeluarkan oleh tujuh orang ulama hadis Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Daud, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abdullah bin Abbas dia menceritakan kepada kita tentang sembahyang hari raya yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita masih lagi dalam bab sembahyang dua hari raya. Jadi yang mana dalam hadis ni Abdullah bin Abbas menceritakan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang hari raya sebanyak dua rakaat. Ah. Maka sepakat ulama berpandangan sepakat ni pendekat yang tak ada khilaf ni. Benda hak yang disepakati oleh ulama bahawasanya sembahyang sunat hari raya hanya sebanyak dua rakaat sahaja. Sembahyang sunat hari raya hanya dua rakaat sahaja. Yang mana dalam hadis ni Abdullah bin Abbas menceritakan bahawasanya Rasulullah tidak sembahyang sebelumnya dan tidak sembahyang selepasnya. Maksudnya sembahyang sunat hari raya dia tidak ada sunat qabliyah dan juga tidak ada sunat ba'diyah. Dia tidak sama dengan sembahyang zuhur. Yang mana sembahyang fardu zuhur sebelum dia ada sunat qabliyah dan selepasnya ada sunat ba'diyah. Sembahyang sunat hari raya dia tidak ada sunat qabliyah sebelumnya, tidak ada sembahyang sunat ba'diyah selepasnya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, hak tu selesai. Hak ni benda yang berlaku kesepakatan ulama'. Cuma tempat hak yang ulama berbeza pandangan. Ha sini kita ke sepakat. Dua rakaat, hak tu sepakat. Sembayang sunat hari raya tidak ada sunat qabliyah dia, tidak ada sunat ba'diyah dia, hak sepakat. Ha nah, cuma di sana ada perkara hak yang diperselisihkan oleh ulama fiqah. Itu bagi orang hak yang ataupun pada pagi raya sebelum daripada kita nak sembahyang raya di masjid ke di surau ke nak kiralah boleh tak kita sembahyang sunat dulu dua, -dua rakaat? Tapi bukan sunat ni, bukan sunat sebelum daripada sembahyang hari raya sebab sunat sebelum sembahyang raya tak ada sunat qabliyah. Kata nak sunat-sunat lain, boleh tak kita nak sembahyang sunat sebelum daripada sembahyang dua hari raya? Nampak kan? Sini berlaku khilaf di kalangan ulama. Yang mana khilaf ni panjang. Amr ringkas Pandangan mazhab Imam Syafi'i dibolehkan sembahyang sunat sebelum daripada hari raya bagi makmum sama ada sembahyang di masjid sembahyang di rumah, tak ada masalah, dibolehkan dibolehkan, dia sembahyang sunat sebelum daripada hari raya yang mana sunat sebelum daripada hari raya, bukan sunat qabliyah hari raya, bukan main sunat dibolehkan kerana benda, kerana tidak sabi larangan sembahyang sebelum daripada sembahyang hari raya tidak sabit larangan Tidak ada larangan Maka sebab tu dibulih Asal sembah yang adalah dibulihkan Ketika tidak ada larangan Maka kembali kepada asal dibulihkan sebab itulah mazhab Imam Syafi'i kata bagi makmum dia boleh sembahyang benda sunat dia nak buat pun sebelum daripada sembahyang sunat hari raya. Kita buat contoh. Di tempat kita sembahyang sunat hari raya pukul 8.30. Kita kata 8.30. Jadi kita daripada pukul 8 tu Matahari sayuk dah tinggi boleh Dah semayang kan sunat Ke 8.30 setengah tu setengah jam Kita nak semayang sunat Boleh ke tak Kalau kita sebagai makmum Hukum dia dia boleh kah? Mengikut mazhab Imam Syafi'i Kerana Pandangan mazhab Imam Syafi'i Dia kata Pada asalnya sembahyang adalah dibolehkan. Pada mana, mana waktu Hak yang kita nak buat Sehingga ada dalil yang melarang Dan tidak sabit Dalil yang melarang bagi orang yang ingin melakukan sembahyang sunat sebelum daripada sembahyang sunat hari raya selain daripada sunat qabliyah hari raya maka ketika itu hukum asalnya adalah dibolehkan waktu itu mengikut mazhab Imam Syafi'i dan pandangan ini adalah pandangan sebahagian daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri sehingga kan Imam Nawawi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala di dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab dia kata lagu mana? Dia kata pandangan yang hamba sebut saat ni tu adalah Pandangan ni wabihi qada Anas bin Malik Pandangan ni lah yang dipegang oleh Anas bin Malik Wa Abu Hurairah Wa Rafi' bin Khadij Wa Sahlu bin Sa'ad Wa Abu Burdah Wa Al-Hasanul Basri Wa Akhuhu Sa'id bin Abi Al-Hasan Wa Jabir bin Zaid Wa Amr bin Zubair Wa Urwatu bin Zubair Wa Ibn Al-Mungzir Itu ulama-ulama yang bersebut tu Sama pandangan dengan Mazhab Imam Syafi'i Namun di sana ada pandangan sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan bahawasanya tidak ada sembahyang sunat sebelum daripada sembahyang hari raya. Kalau orang buat juga hukum dia makruh. Ha, sebab Rasul tak sembahyang pun. Sebab Imam Syafi'i kata Rasul imam. Ha, jadi manakala hak yang kita bincang saat ini makmum. Adapun imam mengikut mazhab Imam Syafi'i tidak digalakkan dia sembahyang sunat sebelum daripada sembahyang raya. Apa yang dituntut kepada imam adalah dia keluar daripada rumah dia nak nak semayang dah dia keluar sampai masjid terus semayang gaya hak tu hak jadi tuntut kepada imam jadi kalau imam keluar awal duduk masjid dulu maka itu menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dosa ke dak ai bukan dosa pun bukan dosa cuma menyalahi sunnah je. menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa hak yang menjadi sunnah kepada imam adalah dia keluar daripada rumah masuk kepada masjid tak ada sembahyang benda-benda dah Teguh sembahyang sunat hari raya. Itu hak yang dituntut kepada imam yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa Imam Syafi'i mengatakan bahawasanya makruh, tidak dituntut kepada imam mengerjakan sembahyang sunat sebelum daripada sembahyang hari raya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata dia, <tuh> wa anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shalla al-eid bila adhan wa la iqamah akhrajahu abu daudah wa aslahu fil bukhari maksud dia daripada abdullah bin abbas radhiyallahu ta'ala anhumah bahwasanya nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat hari raya tanpa azan maupun iqamat sebelum daripadanya jadi rasulullah sembahyang raya sebelum daripada sembahyang raya tak ada azan tak ada qomat maksudnya sembahyang raya tak sama dengan sembahyang fardu Zohur, fardu maghrib fardu asar fardu isya fardu subuh tak sama jadi azan azan dan iqamah ni khusus untuk sembahyang fardu sahaja manakala sembahyang hari raya mengikut mazhab Imam Syafi'i hukum dia adalah sunat dia tidak disyariatkan azan dan qomat sebelum daripadanya Ha, nyegi azang dulu nyegi qomat dulu ia termasuk dalam perbuatan bidah ah. ha, jadi tidak di, disyariatkan tidak dituntut azang bang cakap kita qomat sebelum daripada mayang raya ha, jadi sebelum mayang raya tak payah bang tak payah qomat ah tak payah tak ada bang tak ada qomat Lepas tu, benda yang disunatkan sebelum daripada mayang raya. Ha, di sini ada sedikit perbincangan di kalangan ulama' fiqah. Sebahagian daripada ulama' fiqah, berpandangan bahawasanya sunat bilal. dia melaungkan, dia ucap sebelum daripada sembahyang sunat hari raya itu dengan perkataan as-salata jami'ah. Ha, as-salata jami'ah. Dia nak baca as-salatu jami'ah pun boleh, as-salata jami'ah pun boleh. Tapi hak yang paling comel baca as-salata jami'ah. As-salata jami'ah tu hak yang paling comel. As-salatu jami'ah. Ah dak apa nak comel mana? tapi daripada sudu daripada sudu ilmu tata bahasa Arab tak ada masalah. Tapi hak yang paling comelnya, as-sadata jami'ah. Sebab benda baca as-sadata as-sadatu ada dah bincanglah malam ni. Ha jadi panjang pula kena bincang ilmu tata bahasa Arab pula. Ha jadi hak yang comel, kena baca benda as-sadata jami'ah. Ha kalau baris betul as-sadata jami'atan tapi kita mati dah as-sadata jami'ah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab benda Sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan sunat kata as-salatu jami'ah kerana di sana ada hadis yang diriwayat daripada Aisyah yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya juga dikeluarkan oleh Imam Muslim daripada kitab sahihnya kata Aisyah radhiyallahu taala anha bahwasanya asy-syamsa khasafat ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam pernah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlaku gerhana matahari Maka fa ba'atha munadiyan yunadi. Maka Rasulullah meng mengutuskan seorang yang melaungkan. As-salata jami'ah. Ha, apabila berlaku gerhana matahari di zaman Rasulullah. Maka Rasulullah atas seorang supaya panggil orang untuk mengerjakan sembahyang secara berjamaah. Sembahyang sunat gerhana matahari. Nanti kita akan bincang. Lepas daripada ni berkenaan dengan sembahyang sunat gerhana pula. Baik. Jadi oleh kerana sembahyang sunat gerhana. Sembahyang sunat gerhana adalah sembahyang sunat yang dituntut dilakukan secara berjamaah. Ada hadis yang menyebut secara jelas Rasul suruh panggil dengan ucapan as-salata jamiah. Maka qiyas dengan sembahyang sunat gerhana terhadap sembahyang sunat hari raya. Jadi sebagaimana sembahyang sunat hari gerhana disunatkan ucap as-salata jamiah dengan dalil yang sahih yang diriwayat oleh daripada Aisyah yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim maka dikiaskan juga sembahyang sunat hari raya. Jadi sembahyang sunat hari raya kiyah dengan sembahyang istisqa eh sembahyang istisqa pula. Sembahyang gerhana lah. Ha qiyah dengan sembahyang gerhana. Dan sembahyang gerhana tu memang sepakat dah ulama kata sunat kata as-sada yang berpandukan kepada hadis tersebut. Hadis yang kita baca saat ni, yang kita kebawah saat ni. Manakala sembahyang sunat hari raya tak ada kebawah secara jelas dalam hadis. Tapi kita antara dalil hak yang uh, boleh yang dijadikan sandaran untuk mengeluarkan hukum adalah kiyas Maka sebab itulah Bazaar Imam Syafi'i dan pandangan sebagian daripada ulama' fiqah Kata sunat sebelum daripada sembahyang hari raya Kita baca dengan kita, Tuk Bila uh, Ucap dengan As-Sadata Jami'ah uh, Sebut mulai itu As-Sadata Jami'ah Sebut mulai Muslimin Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya katanya Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud Seorang ulama hadis Di dalam kitab sunangnya dan hadis ini asalnya ada dalam kitab Sahih Bukhari. Jadi sebenarnya hadis ini kalau kita tengok ada juga diceritakan oleh Imam Bukhari dalam kitab sahihnya. Seterusnya kata dia: Wa an Abi Sa'idin qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalli qabla al-'id shay'an fa idza ila manzilihi salla rak'atayn. Rawahu Ibn Majah bi hasan. Maksudnya daripada Abi Sa'id Al-Khudri seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu telah mengatakan bahawa dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan solat apa pun sebelum solat hari raya rasa tak buat solat benda pun sebelum daripada solat hari raya keluar daripada rumah dia sampai masjid terus sembahyang sunat hari raya sebab itulah mazhab Imam Syafi'i kata tidak digalakkan kepada imam sebelum daripada sembahyang sunat hari raya dia sembahyang sunat dulu tidak digalakkan. Sehingga tahiyatul masjid sekalipun tidak digalakkan kepada imam. Dia akan masuk dalam masjid dan bayang tahiyatul masjid. Tak, sembahyang sunat hari raya tu dia merangkumi sembahyang tahiyatul masjid. Dan pernah kita cerita sebelum daripada ni, sembahyang tahiyatul masjid sebenarnya adalah sembahyang yang disunatkan dilakukan ketika kita masuk dalam masjid. Apa jua sembahyang sudah memadai Tahiyatul masjid ni kita nak memberi penghormatan kepada masjid. Masjid adalah tempat sembahyang. Bila mula-mula kita masuk dalam masjid, benda yang mula-mula kita buat adalah sembahyang. Dia sembahyang dia ikutlah sembahyang dia pun. Kita nak sembahyang sunat tahiyatul masjid secara berasingan ataupun nak sembahyang sunat qabliyah sebelum daripada zuhur ataupun sembahyang fardu zuhur, semuanya tercapai tahiyatul masjid. Ingat ada hak yang kita hura, yang kita bincang sebelum daripada ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mari lewat. Sebagai contoh, kita mari lewat. Siapa tu imam semayang dah? Oh, kita kata dah dang nak semayang tahiyatul masjid dah. Baik. Bukan dah dang. Dang ah. Ha? Dah dang mana? Tu pergi semayang mung semayang bersama dengan imam. Itu tahiyatul masjid dah tu. Semayang tahiyatul masjid bukanlah maksudnya sembahyang yang asing. Bukan. Sembahyang tahiyatul masjid adalah apabila kita masuk dalam masjid, asal kata ada semayang. Tapi kalau kita nak sembahyang khusus pun tidak menjadi masalah Bukan salah pun Cuma asal kata ada sembahyang Maka sudah memadai Kerana tahiyatul masjid adalah kita memberi penghormatan kepada masjid Masjid ni adalah tempat sembahyang Masuk dalam masjid benda yang mula-mula kita buat sembahyang Tak kiralah sembahyang dia pun Okey nampak kan Jadi tu imam Sampai di masjid Teruh dia sembahyang sunat, sunat, sunat hari raya Yang mana sunat tahiyatul masjid masuk dalam sunat hari raya tu itu uh, mengikut mazhab Imam Syafi'i Muslimin Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dalam hadis ini menyebut bahawasanya apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang ke rumah baginda sallallahu alaihi wasallam lalu baginda sallallahu alaihi wasallam sembahyang sebanyak dua rakaat. Jadi hadis yang diriwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri Rasulullah sembahyang sunat dua rakaat selepas daripada sembahyang sunat hari raya. Manakala hadis yang sebelum daripada ni yang diriwayat daripada Abdullah bin Abbas rasa dak semayang selepas daripada sunat hari raya. Ha, jadi ha, yang nu kata dak semayang, hak ni kata semayang. Jadi hak yang kata semayang lebih mengetahui maka didahulukan dia. Maka sebab itulah tak ada masalah Masa Imam Syafi'i lepas daripada semayang raya atau imam nak semayang sunat banyak mana pun dipersilakan tidak menjadi masalah kerana bukan waktu tersebut waktu yang dilarang. Hak yang tak ada ni adalah sembahyang sunat ba'diyah. Selepas daripada sunat hari raya waktu tak ada Sebagaimana kita lepas daripada semayang fardu zuhur, Lepas daripada semayang fardu isyak Ada semayang sunat ma'diyah muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Katanya lagi Wa anhu qal Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam... Yakhruju yawm al-fitri Wal adha ilal musalla Wa awal syai'in yabda'u bihi salah Thumma yang sarif Fayaqumu muqabilan nasi والناس على صفوفهم فيعظهم ويامرهم متفق عليه. daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu katanya dahulu dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila keluar ke tempat solat hari raya Al-Fitri mahupun hari raya Adha keluar ke tempat sembahyang tempat sembahyang sama ada tempat sembahyang hari raya Aidil Fitri ataupun Aidil Adha mula-mula sekali perkara yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam adalah solat hari raya. Tak ada solat sunat sebelum daripada itu. Kemudian setelah mengucapkan salam, baginda berdiri menghadap ke orang ramai. Rasul pun bangun, hadap kepada orang ramai. Macam hak yang kita lepas daripada semayang tu imam pun bangun hadap kepada orang ramai. Baik, lepas daripada itu sedangkan mereka berada dalam safnya masing-masing. Semua sahabat masih lagi berada dalam saf. Sebab tu dah antara perkara yang disunatkan lepas daripada sembahyang raya, makmum-makmum saat itu jangan beralih. Pakai duduk dalam saf belaka. Hak tu hak yang disunatkan dan perkara itu hak yang dilakukan oleh sahabat Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. masih-masih duduk dalam saf tu hak yang disunatkan. Tetapi kalau balik sekali pun, bukanlah siapa kedosa. sebab mendengar khutbah hari raya hukum dia adalah sunat. Ha, bukanlah wajib ha, tapi dok comel lah ha, jadi benda yang baik izat ni tu nak tinggal lalu sedangkan kita dituntut bersegera melakukan perkara yang baik fastabiqul khairat berlomba-lombalah kepada benda yang baik wasari'u ila maghfirati min rabbikum kita kena bersegera kepada keampunan daripada Tuhan kita jadi ada juga orang sebahagian daripada kita ni ada juga sebahagian daripada masyarakat kita. Adalah jadi kalau majlis-majlis baik ni nak tembo je jadi panggil pandah punggung dia nak duduk jadi kalau majlis-majlis ilmu nak nak tembo je ha, pandah punggung jadi sebenarnya bukanlah salah selama mana kita saat ni tu ha, pandah dah cuma sebaik-baiknya janganlah tinggal tempat-tempat yang baik majlis ilmu ni dipanggil majlis ni tamang-tamang syurga begitu juga kita dengar khutbah selepas daripada hari raya tu dipanggil majlis-majlis zikir majlis kita mengingati Allah Subhanahu wa taala ada kelebihan yang besar tapi bapa kita tak nak lari sangat daripada tempat-tempat yang baik muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala jadi apa yang dituntut sebagaimana yang dilakukan oleh sahabat Rasulullah makmum lepas daripada bagi salam masing-masing duduk dalam soft Nah, bukan mung ke sana, aku ke sini, mung ke situ. Bukan gitu. Tapi kalau pergi ke sana, ke sini sekali pun, bukanlah siapa ke desa. Tak dengar khutbah tu pun bukan desa. Cuma kita kebuah yang paling comel. kau yang paling afdal, kau yang molek. kau yang dibuat oleh generasi sahabat Nabi, kau yang dibuat oleh para sahabat Rasulullah. Selepas daripada Rasul bagi salam, maka dipakat duduk dalam sof. Rasul bangun, mengadak kepada sahabat, mengadak kepada makmum. Lalu, kata Nabi, kata-kata, uh, Mada, Abu Sa'id Al-Khudri, Lalu baginda menyampaikan nasihat dan me menyampaikan nasihat dan dan perintah kepada mereka adalah benda yang Rasul suruh, Rasul nasihat, Rasul nasihat kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Seterusnya katanya takbir dalam solat dua hari raya. Nah, kita masuk dalam bab baru bab takbir. تكبيني اتشفا أكبر الله اكبر تكبير كتنو عن عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده قال قال نبي الله صلى الله عليه وسلم التكبير في الفطر سبع في الاولى وخمس في الاخره والقراءه بعدهما كلتيهما اخرجه ابو داود ونقل الترمذي Anil Bukhari تصحيحه maksudnya daripada Amr bin Shuaib daripada ayahnya daripada Amr bin Shuaib daripada ayahnya daripada ayah Amr bin Shuaib daripada datuknya datuknya adalah sahabat semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda takbir dalam solat hari raya fitrah Hari Raya Puasa itulah. lah Adalah tujuh kali pada rakaat ah yang pertama Dan lima kali pada rakaat ah yang kedua Takbir Dalam sembahyang hari raya Kata Rasulullah Tujuh kali Dalam rakaat ah yang pertama Dan lima kali dalam rakaat ah yang kedua Selimi muslimah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tadi kita dah tadi Sepakat ulama mengatakan sembahyang sunat hari raya sebanyak dua rakaat. Ah. Okey, sembahyang sunat air dua rakaat. Yang mana rakaat pertama ada takbir sebanyak tujuh kali. Rakaat yang kedua ada takbir sebanyak lima kali. Takbir yang sebanyak tujuh kali ini adalah takbir sunat. Yang dilakukan selepas daripada takbir ratul ihram. Kalau capu dengan takbir ratul ihram jadi lapan kali. Takbir yang pada rakaat yang kedua adalah lima kali. Selepas daripada kita bangun kepada qiyam. Dia capur takbir bangun daripada sujud kepada qiyam. Kalau capur dengan takbir itu jadi nang. Nampak kan? macam kita buat semua tu Tapi hak <tuh> buat semua pun main setahun dua kali buat. <tuh> dia ingat kot kadang-kadang. Dia ingat. <tuh> dia ingat. Sendiri muslima yang dia rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana dalam hadis ni. Menyebut bahawasanya. Sedangkan bacaan Al-Quran itu dilakukan sesudah masing-masing daripada kedua kedua-duanya. Kedua Maksudnya bacaan Fatihah ayat suci Al-Quran selepas daripada Fatihah dilakukan setelah daripada selesai tujuh takbir pada rakaat yang pertama dan lima takbir pada rakaat yang kedua. Okey, warna cerita. Kita Allahu akbar takbiratul ihram. Lepas daripada Allahu akbar sunat baca doa iftitah. Baca doa iftitah dulu wajah tu wajah lil ladzi fatara as-samawati wal ard baca doa iftitah dulu lepas daripada tu jangan baca dulu auzubillah bismillah dah baca lagi eh lepas tu benda takbir sebanyak tujuh kali baik yang mana setiap takbir sebanyak tujuh kali mazhab imam syafi'i mengatakan sunat akak tangan sebagaimana takbiratul ihram kita akak tangan bagi tiga takbir hak yang kedua, akat tangan ketiga, akat tangan keempat, akat tangan kelima, akat tangan keenam, akat tangan ketujuh, akat tangan. walaupun di sana adalah pandangan sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan ada sunat dah akat tangan mereka hak yang pertama je. Ada bukan tak ada, ada. Tapi mazhab Imam Syafi'i kata sunat akat tangan untuk setiap kali takbir. Baik. Jadi takbir tujuh kali saat itu dilakukan sebelum daripada baca Fatihah berpandukan kepada hadis ini. Sebab itulah kalau dok ingat masuk baca Fatihah dah. Main lama dah ingat Allahu Akbar. Ya masalah tu imam lah makmu ikut tu imam aje. Uh, tu imam. Uh, main tu imam baru dokang biasa ah uh, uh, semayang raya ni masjid semua masjid semayang surah semayang. Uh, jadi gamah. Uh, kadang-kadang bagi ke imam muda-muda. Ha, uh, yang pandai-pandai sikit baru balik kampung eh cuti raya kita bagi dia main tu imam muda-muda ni hok jarang mari duduk depan orang main ketok perut kau ah sungguh hamba mula-mula dulu ketok perut ah nak jadi nak jadi nak ikut imam oh ketoi kaki gitu ketok sungguh eh jangan main jadi tu imam ni teras tak lok sekali aku percaya ketok oh jadi dah ketok ni hilang habis hok tujuh hok lima hilang habis jadi lepas Allahu akbar dia baca fatihah lalu dah Okey Mengikut masa Imam Syafi'i pandangan Mu'tamad mu Lupu dah Tempat sunat akad takbir sebanyak tujuh kali Setelah daripada seorang tu Baca fatihah Dah sunat dah Ada sunat dah Jadi kalau tu imam Kalau tu imam <coughs> Jadi dia dah ingat saat ni Dia dah ingat uh, takbir Lepas tu dia baca fatihah dah Tiba-tiba dia akad pula Allahu Akbar Maka perbuatan tersebut salah Nah, tapi bukanlah siapa ke batas semayang. Tapi perbuatan tersebut salah. Mengikut mazhab imam syafi'i. Tak sunat dah. Sebab lupuk dah. Tepat dia. Habis dah tepat dia. Tepat dia lepas daripada... Uh, di, sebelum daripada baca fatihah. Okey. Selimi muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Katanya... <coughs> Sedangkan baca Al-Quran dilakukan sesudah masing-masing daripada keduanya. Hadis ni dikeluarkan oleh Imam Abu Daud. Yang Imam Termidi Sebab dia Imam Termidi Antara guru dia adalah Imam Bukhari Imam Bukhari adalah guru kepada Imam Termidi Jadi ada juga beberapa hadis yang Imam Termidi kata mana? Imam Bukhari tu guru aku kata hadis ni sahih Antaranya ni Imam Termidi telah menukilkan, menakalkan, memetik Pendapat Imam Bukhari yang menilainya sebagai sahih Kata Imam Tirmidhi, Tok Guru aku Imam Bukhari menilai hadis ni sebagai hadis sahih. Tirmizi, Bukhari kita pernah kabur banyak kali dah. Bukan nama eh. Tirmizi ni adalah nisbah kepada tempat, daerah Tirmiz. Ah ha, Tirmizi. Nama dia Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saurah At-Tirmizi. Nama dia Muhammad bin Isa bin Saurah At-Tirmizi. Bukhari sama kau. Bukan nama dia. Nisbah kepada negeri Bukhara. Nama dia adalah Muhammad بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة <applause> مسلمي مسلمة يندي رحمتي الله سبحانه وتعالى كتنية وعن أبي واقد الليثي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الأضحى والفطر بقاف واقتربت أخرجه مسلم دقي أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه كتن دولو نبي صلى الله عليه وسلم دلن صلاة هاري عيد الأضحى صلاة هاري عيد الفطري من بتي سرح قف اقتربت حديني الحديث إمام مسلم Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana hak yang kita belajar dah sebelum daripada ni kita ada bincang dah hadis sebelum daripada ni yang mana kita lepas daripada baca Fatihah disunatkan kita baca beberapa potong daripada ayat al-Quran ataupun kita baca satu surah. Yang penting kita baca ayat al-Quran selepas daripada kita baca Fatihah. Yang mana sunat kita baca beberapa potong ayat daripada al-Quran setelah daripada baca Fatihah Bukan hanya untuk sembahyang fardu Bukan untuk sembahyang sunat Begitu juga ha, uh, Dua rakaat ah yang pertama je lah Dua rakaat ah yang kedua Tak uh, tu tahu belakang lah Tak perlu cerita dah tekan Kalau kita hukum 4 rakaat Dua rakaat ah pertama je Hukum yang sunat kita baca ayat Quran Lepas daripada fatihah Dua rakaat ah, yang rakaat ah ketiga Rakaat ah keempat dah sunat dah Dan sembahyang sunat hari aja Dua rakaat ah kan Jadi lepas daripada fatihah sunat Kita baca beberapa potong lagi pada ayat Al-Quran Sebenarnya kita nak baca benda ayat pun Lepas daripada baca fatihah Ikut dah nak baca benda pun Tak ada masalah boleh belakang Sunat kita baca mana-mana ayat daripada ayat Al-Quranul Karim. Banyak mana kita nak baca. Cuma tu imam dia kena ra'i ma'amuni. Jangan baca panjang sangat. Ha, baca sampai surah Al-Baqarah dengan surah al imran Nyanyi orang nak gaya, gaya gitu. <laughs> Jadi, cuma di sana ada. Apa hak yang dilakukan oleh Rasulullah. Maka sebaiknya, sebagai kita sebagai orang Islam, adalah kita buat sebagaimana hak yang dibuat oleh Rasulullah. Setiap apa yang dibuat oleh Rasulullah, hak tu hak yang paling afdal. Walaupun kalau kita baca hak yang lain daripada apa yang dibuat oleh Rasulullah, dapat ada ganjaran pahala. Cuma hak yang paling afdal kita buat sebagaimana hak yang Rasul buat. Dalam hadis ini menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca pada rakaat ah yang pertama surah Qaf, rakaat ah yang kedua surah Iqtarabat. Iqtarabatis sa'at wa syaqqal qamar. Baik. Panjang sangat dua surah ni. Tak panjang, bukan pendeklah. Ha, baik. Ha, rasanya jarang orang baca tempat kita. <laughs> jarang orang baca. Ha. Seterusnya wa an Jabir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul Eid khalafa at-tariq akhrajahu bukhari Maksudnya daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu taala anhu telah mengatakan bahawa dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berjalan menuju ke tempat solat hari rayanya Rasul mengambil jalan yang berbeza ketika pulangnya. Jadi Rasul pergi jalan lain, balik jalan lain. Kalau Rasul pergi ke tempat sembahyang raya, Rasul pergi jalan lain, balik jalan lain. Dan kata ulama, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam dari dalam kitab sahihnya. Maka kata ulama, kita nak pergi sembahyang raya, yang paling comel adalah kita keluar dengan jalan kaki. Ha oh, tu balik comel. Jalan kaki keluar. Ha, keluar jalan kaki. Tapi masa jalan kaki tu jangan singgah lagi mau makan orang. Takut nak bayang raya. Ha singgah orang bahan nasi dagang dulu. Di sini bahan sate pula. Ha, ha, ha. makan sedap pula. Hmm, dah nak bayang raya dah. Jadi pergi jalan kaki. Pergi jalan kaki, pergi kok jalan lain balik kok jalan lain. Ha ni hak yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak ni hak yang paling afdal. Baik. Dah kalau orang kata, Orang tanya kita, eh bukan kau rumah Rasul tepi masjid kan? Rumah Rasul tepi tepek dengan masjid kan? Rumah Rasulullah, rumah isteri-isteri tepek dengan masjid kan? Dia masuk tubik jalan lain, eh, pergi jalan lain balik jalan lain mana? Dia gini. Kebanyakan sembahyang hari raya Rasul di padang. Bukan di masjid. Kebanyakan. Kerana dia? Kerana pada hari raya ingat tak? Pada minggu lepas kita kita cerita, rasa SAW waktu itu belaka. Orang buang hok yang orang tua, hok yang muda, hok yang datang, hok yang tak datang. Mari belaka. Kang, Ingat tak? Jadi apabila pakat mari belaka, dah muat masjid. Dah muat masjid. Maka <coughs> perlu kena semayang di luar masjid. Nah, jadi rasa semayang di Padang. Jadi perjalanan nak pergi ke Padang saat itu, mesti kena berjalan kaki. Ha, mesti kena, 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 kena gilah. Ha, bukan tepi rumah dia, ke degi. Lepas tu balik, kok jalan lain, pergi kok jalan lain. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. dah kalau rasa sembahyang pada apa kita sembahyang dalam masjid. Ha dia gini, mazhab Imam Syafi'i kata, kalau masjid saat itu sempit, tidak dapat menampung ahli jemaah, maka lebih afdal sembahyang di padang agar orang hak yang semua ahli jemaah tu dapat sembahyang baka. Ha, nah, tapi kalau masjid luar, lebih afdal sembahyang di masjid kerana masjid adalah sebaik-baik tempat di atas muka bumi. Hak yang paling baik, hak yang paling mulia sekali, tempat di atas muka bumi adalah masjid. Tempat masjid, rumah Allah Subhanahu taala kan paling mulia sekali dah. Sedemi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, pergi jalan lain, balik jalan lain. Hak tu hak yang paling afdal kerana itulah hak yang dilakukan dan dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab dia rasa gitu, uh, sebab dia adalah ulama bincanglah. Ada setengah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak bersedekah Uh, jadi mana-mana yang dia jumpa di tengah jalan dia bersedekah. Ada setengah kata agar uh, dia, uh, Rasulullah dapat memberi uh, benda, uh, nasihat uh, kepada orang kau ni orang kau ni. Ada setengah kata macam adalah beberapa pandangan ada setengah kata supaya uh, lalu kau ni balik kau ni jadi kena belaka. Maksudnya lalu kau kapur ni, tubik kak balik kau kapur ni jadi orang kampung ni boleh tengok, orang kampung ni boleh tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil keberkatan daripada rasul ketika rasul hadir melalui kampung dia. Ah itulah ceritanya. tapi sebenarnya adalah dibincang oleh para alim ulama. Cuma hak yang asasnya adalah rasah gi jalan lain, balik jalan lain. Ah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya katanya Wali Abi Dawud ani bin Umar nahwa ونحوه مكسون ابو داو تلم روايه كان حديث ين الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما. Katanya, وعن انس رضي الله تعالى عنه قال: قادم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه ولهم يومان يلعبون فيهما فقال: قد ابدلكم الله قد ابدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الاضحى wa yaumal fitri akhrajahu abu daud wa an-nasa'i bi isnadin sahih ha, jadi tak nyak gilalah nak <laughs> pemega dah jadi kita kena berhenti sini dulu untuk malam ni ha, kita insyaallah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita bincang pada malam ni sama-sama dapat mengambil manfaat dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampung kesilapan dan kesalahan kita والله سبحانه وتعالى اعلى واعلم اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولاقاربنا ولمن احسن الينا ولمن اوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم بارك لنا في اعمالنا بارك لنا في اوقاتنا بارك لنا في كل شيء اعطيتنا اللهم اعط كل واحد منا سؤله عن النحو الذي يرضيك عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين